Amin, amin, alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, terima kasih, Kuan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. So, ini saya ulang sedikit, okey, kelas kita yang sebelum ni, iaitu kita dah sentuh, kita buat DYDX, first derivative, kita dah gunakan, uh, cari guna quotient rule, product rule, okey, and you punya chain rule, okey, then kita dah cari equation tangent and normal, Okay. Pada yang dah terlepas, jangan risau. Saya record sebenarnya cuma sebab saya gunakan zoom ni, dia lambat sikit uh, sebab saya kan dia kena compress semua macam tu. Okay. Nanti awak boleh tengok balik. Okay. Jadi kita juga dah tengok pada maximum and minimum point. Sepatutnya malam ni kita akan buat untuk rate of change, small change. Okay. Approximation. Then saya kata kita akan masuk tajuk solution of triangle. Okey, tapi saya nak sentuh sedikit balik yang ini. Kenapa saya sentuh balik tajuk ini? Sebenarnya tajuk ni favorite sangat keluar. Kalau kamu tengok sebenarnya pasal question tahun 2006 dengan 2008 kalau tak silap saya. Soalan kertas 2 dia copy paste. Langsung tak ubah walaupun titik. Sebiji masa saya menanda ah kami menanda kan sebab baru tahun berselang satu tahun jadi bila kita baca soalan eh macam pernah jumpa soalan ni rupanya soalan yang dikeluarkan yang baru berselang satu tahun dikeluarkan sebiji ah bentuk soalan lebih kurang macam ni tapi tak ada gambar ah ha, macam tu Okay iza okey ke lain tak okey ke iza tak keluar masuk okey jadi dekat sini kalau awak tengok dia sangat penting lah awak kena tahu. Jadi sebenarnya, okay saya juga nanti akan share dekat kamu soalan-soalan SPM yang uh, baru ni lah. Eh, sebab soalan ni soalan tertutup. Eh, soalan tertutup memang tak boleh di, uh, tak boleh di, tak akan ada satu publisher pun akan keluarkan. Ha. saya pun tak bolehlah tunjuk soalan tu kat sini. Tapi saya akan terang dekat kamu. Uh, eh, nanti kita, nanti kita ni lah saya akan share kemudian. Saya akan terang kemudian. Okay. Jadi dekat sini kalau kita tengok eh, dia kata, okay, diagram show the curve y equals to x squared minus 4x. Given that the tangent, ah uh, tangent to the curve at point B. Kalau kamu ingat kelas sebelum ni ni ada soalan yang dia kata parallel to y equals to 7x tak silap saya. Ha, jadi dia kata, hari tu dia tanya kat saya kan. Jadi inilah dia. Ha, ni yang dimasukkan bila dia dua garis dia yang selari. So which one dia tangent? Tangent yang ini. Ha, yang bawah ni dipanggil tangent. Tangent iaitu apabila satu garis, satu garis ni dia sentuh hanya pada satu titik. Okay? Satu garis ni dia sentuh hanya pada satu titik. Kat mana titik dia? So you tengok dekat sini. Okay, sekejap eh. Oh, sorry. Okay, okay. Yang dikatakan tangent yang ini. Ah, Kalau awak tengok, kalau saya letak pembaris ni, ah ini pun tangent. Iaitu satu garis yang sentuh, ah, ini tangent. Ah uh, itu tangent. Tangent iaitu satu garis yang menyentuh hanya satu titik saja. Jadi titik yang sentuh dekat B itu juga tangent. Uh, eh. Jadi kamu kena tahu bila dia kata tangent maksudnya dia adalah garisan yang menyentuh hanya satu titik pada awak punya ah uh, uh, curve tu. Uh, itu yang dikatakan tangent. Ha. Jadi tangent ni kita boleh cari dengan cara apa? Okey, sebelum ni saya dah buat. Okey, jadi saya tunjuk juga ini saya nak bagi tunjuk pada kawan yang baru join. Okey, sayang sangat yang ini kalau awak tak tahu ataupun awak lupa. Okey, jadi dekat sini, eh sorry, sebelum tu saya share dah kan? Awak nampak kan? Nampak, ajak. nampak je. Okey, good. Excited sangat ngajar-ngajar nanti tak nampak. Okey, so kat sini y equals to x squared minus 4x. Ah. Ha. Jadi kalau awak tengok dekat sini, titik tak ada. Ingat tak saya kata? Titik kita letakkan dekat sini. Titik kita adalah titik B tapi kita tak ada titik x, y. Jadi kena ingat untuk mencari tangent kita bergerak di sebelah kanan. Di sebelah kanan kita akan lakukan dy dx untuk cari equation uh, cari untuk cari gradient of tangent. So dy dx this one is 2x minus 4. Ingat ini kita panggil dia sebagai gradient function fungsi kecerunan kalau ini dia kata equation curve yang dy dx ini adalah gradient function iaitu fungsi kejurunan. Hari itu saya dah tunjuk ada dua cabang, ada dua tugas uh, dy dx ni. Okey, so sekarang dia nak cari gradient untuk tangent. So cari gradient, you dah dapat dia punya gradient function, you substitute value of x. Tapi malang, sayang, dekat b tak ada x dia. Tetapi kita tahu dia adalah selari. Dia adalah parallel to apa? Dekat sini. Jadi awak kena cari dia punya gradient of OA. Hari tu dia tak bagi titik, dia bagi equation. So you kena kenal pasti dia punya gradient. Kali ni dia tak bagi equation tapi dia bagi point point A ke O. O is your origin point. So means you cari dia punya gradient of OA. Jadi gradient of OA kita adalah 5 tolak kosong bahagi 5 tolak kosong. Gradientnya ialah 1. Bila gradient OA 1, maka gradient tangent to the curve at point B juga 1 sebab dia selari. So, you dapat sekarang 2x sama dengan 5. Maka x kita adalah 5 per 2. Dah dapat x, you masukkan dalam persamaan atas untuk mencari y. Kalau soalan nak equation of tangent, sekarang dia nak apa? Dia nak coordinate B. So, masukkanlah x dalam you punya persamaan ini. You dapat you punya titik y. Jadi, kamu dah menjawab soalan untuk mencari B. Ha. Sekiranya dia nak equation tangent, y equals to 5 per 2x tambah c. Okey, sebelum tu kita cari dulu titik B sebab saya nak get yang ini sebab tajuk ni ah ha, yang ini sangat penting yang perlu saya nak semua orang tahu. Ha, okey. Jadi kita tekan jelah kalkulator, okey. 5 per 2, okey, Kita tekan 5 per 2 kuasa 2 tolak 4 5 per 2. So you dapat dekat situ, you punya titik B adalah negatif 15 per 4. So titik B kita, B kita ialah 5 per 2. Dan dengan, semua orang dapat tak? Negatif 15 per 4. Haa, ah, tu dia. Jadi kita tengok balik. Bila dia ada gambar, kamu tengoklah balik pada gambar. Logik tak titik tu? X-nya positif, Y dia negatif. Yes, logiklah. Sebab B berada di bawah. Okay, settle. Itu kita dah menjawab soalan. Saya sambung soalan ini. Kalau dia nak equation tangent, y equals to 5 per 2 x. X ni masukkan. Okay, lim. Oh, ya Allah, wakbar, subhanallah. Ah, betul lah. Ini, sorry, ini bukan 5 per 2 x. Sorry sangat. Ini x. Okay, dia nak cari equation tangent. So, equation tangent, your gradient is 1. Sebab dia selari dengan OA. So, gradient dia 1. Jadi dekat sini, you akan dapat persamaan dia 1X atau X tambah C. Nak cari C, masukkan titik XY yang kita dapat. Masukkan XY-nya. Negatif 15 per 4 sama dengan 5 per 2 tambah C. Jadi C kita, kita akan dapat negatif 5 per 4 tolakkan dengan 5 per 2. So you dapatlah jawapan untuk C nya adalah negatif 25 per 4. So your equation tangent Y equals to X tolak 25 per 4. Settle ini awak punya persamaan tangent. Soalan saya dah kata Sebelah kiri ini normal Selepas you tahu gradient of tangent is 1 Automatic you tahu gradient normal Dia adalah negative 1 Iaitu you menggunakan sifat perpendicular Dah dapat gradient Masukkan XY okay? So itu untuk equation tangent and normal Yang sebelum ni kita dah buat Jadi kita tinggal So awak tengok ini Okay sebenarnya uh, worksheet yang saya bagi hari itu uh, You boleh buat sebagai latihan Dan ini saya bagi Satu lagi ini juga ada jawapan. You boleh semak jawapannya nanti eh. Okey, ini awak tengok. Ha, ni pun sama equation tangent. Okey. Nah, yang kedua yang uh, soalan 10 sama, kita tengok yang ini normal. Saya dah kata, soalan kalau dia bagi normal, you tak boleh direct cari normal. Sebab dy dx kita gunakan untuk mencari gradient of tangent. You tak akan dapat normal. Dah dapat norm, uh, tangent baru you boleh cari normal. Ha, macam tu. Jadi kalau tengok sini dia kata the point P lies on the curve Y equals to X minus 5 squared. It is given that the equation of the normal. ah ha, Dia bagi ini adalah normal. Bermakna this one is your gradient of normal. Jadi saya dah ajar kamu menggunakan table ni. Jadi gradient normal M normal equals to negative 1 per 4. So, your gradient of tangent, you tahu nilainya ialah 4. Curve dibagi, Y equals to, you expand dulu senang curve tu, to, X kuasa 2 tolak 10X tambah 25. Ini you punya curve. Koordinatnya tak ada. P, X, Y. Ah, macam tu cara awak nak jawab soalan ini. Okey, letakkan dekat atas ni sebagai you punya persamaan, ini you punya titik, sebelah kanan you punya tangent, sebelah kiri you punya normal. You kena tengok soalan. Soalan bagi tangent atau normal? Untuk case soalan ini dia bagi normal. So you kena cari tangent sebab kita hanya boleh lakukan tangent terlebih dahulu. Boleh ya? Saya guide macam ni. Cara nak jawab. Jadi sebelah kanan ni, okey, yang sebelah kanan ni semua akan buat tangent. Semua akan buat tangent. Sebelah kiri ni cerita pasal normal. Okey? Uh, yang baru join, uh, Amira dengan Anissa tak silap. Kalau tak okey ke apa, you PM saya ya, bagi tahu cikgu slow sikit ke apa ke kan eh? Okey? Uh, supaya saya tahu kamu boleh follow ke tidak eh? Okay next. Ya, uh, ni pun sama. You tengok nampak tak dia pun bagi normal. Uh, soalan suka bagi normal kan. Okay. Tengok eh saya guide tunjuk cara nak jawab je. Buat beta, buat jadual. Okay dia kata the normal to the curve. Curve. Curve ke atas. X kuasa 2 tambah 1 at point P. Point P tak ada iaitu X, Y. Dia kata parallel tu ini. Ah uh, bila dia selari dengan ini susun dulu. 2Y, 8, tolak X. Maksudnya you punya gradient is 8 bagi 2, 4, Negative X per 2, 2. Jadi ini normal. Ini normal. Bermakna this one is your gradient of normal. Negative 1 over 2. So tangentnya adalah 2. Ha, jadi kerja kita sebelah kanan. Kerja kita sebelah kanan. Boleh ya? Ha, dah sampai sini terus saja. Nak buat persamaan tangent ke persamaan normal ke macam yang saya tunjuk tadi. Okay. Okey, so sekarang kita akan masuk pada topik yang kita nak sentuh malam ini iaitu rate of change and small change. Okey, that approximation lah rate of change small change approximation uh, approximation and small change tu benda yang sama. Rate of change okey. Cuma kamu nak kena bentukkan formula. Okey, kita akan bentukkan formula. Kamu tengok, saya akan guide kamu cara membentuk formula. Formula diberi. Formula diberi dalam peperiksaan cuma formula diberi Y in term of X. Y dalam sebutan X. Tetapi kamu kena tahu soalan peperiksaan tidak semestinya dalam Y dalam sebutan X. Soalan peperiksaan mungkin dia cerita pasal volume. Soalan peperiksaan mungkin dia cerita pasal area. Volume circle. Area. Area apa? Uh, cube ke apa-apalah. Jadi you tengok eh. Rate of change formula asal dia menggunakan macam ni. DY DT equals to dy dx darab dx dt ini formula asal yang diberi diberi dalam set formula okey saya tunjuk kamu cara nak uh, nak membentuk formula okey jadi dekat sini kita kena tahu dulu soalan itu cerita pasal apa okey soalan itu cerita pasal apa contoh Okay. Kalau soalan itu diberi Y sama dengan 3X kuasa 2 tambah 4X tolak 5. Ini contoh. Bila dia Y in term of X, maksudnya kamu kena cari DY DX. So your DY DX adalah 6X tambah 4. Okay. Tetapi soalan akan tanya dia kata find the rate of change of x ataupun rate of change of y macam tu jadi kalau awak nampak je perkataan rate of change rate okey jadi kat sini kalau kita tengok dia bagi uh, soalan nak apa ah uh, ni nampak rate of change of y ada perkataan rate of change jadi bermakna kita akan menggunakan formula ini Okey, jadi tengok cara saya membentuk formula. Sebab ini kalau Y in term of X, formulanya dah ada. Rate of change of Y, mana dia? Ah, This one. Dy dt is rate of change of Y. Dy dx, ya, yeah, you differentiate yang ini. And ini dx dt adalah rate of change of X. Jadi, cara nak membentuk formula, dia macam ni eh. You nampak dy dx, nampak je Y dekat atas. You akan buat dy dt. Dt, t untuk rate kamu. Jadi sama dengan dy dx darab dx dt. Nanti kamu tinggal masuk nilai saja ke dalam formula ini. Okey, tengok contoh kedua. Ini contoh pertama kalau dia bagi y. Contoh kedua, kalau soalan itu bagi kamu area of circle. Area of circle formula area of circle adalah a. Area of circle is pi r square. Awak nampak je a in term of r bermaksud awak kena cari D, A, D, R. Sebab soalan dia A in term of R. So, your D, A, D, R adalah 2 pi R. Okey saya dah kata tadi nak membentuk formula. Sebab formula bagi Y in term of X. Biasanya, no, bukannya biasanya, memang. Formula memang bagi yang macam dalam petak yang saya bagi sedangkan soalan keluar pasal area pasal uh, perimeter pasal bulah uh, circle punya area ke cube punya volume ke okey jadi awak tengok sini sebab kita nampak dia a so kita terus buat dadt equals to ambil dadr darab drdt ah ha, macam tu okey and one more kalau soalan contoh dia bagi kamu Dia bagi kamu pasal silinder Volume of silinder Volume silinder volume equals to Apa dia? Pi R squared H ha. Dia V in term of R dan H So kalau soalan macam ni Biasanya dia akan bagi salah satu Contoh Kalau saya kata diberi H Given H equals to 3 kalau H diberi, bermaksud dalam soalan ini akan berubah jadi 3 pi R kuasa 2. So, bila you nampak dia R, eh sorry, V in term of R, so you cari D, V, D, R. So, D, V, D, R kamu akan dapat 6 pi R. Sekarang tugas kita membentuk formula. Saya dah kata you tengok ini V bermakna kita cari D, V, D, T. So you dapat dv dr darab dr dt. Konsep dia semua sama sebenarnya dengan y in term of x. Cuma penyusunan. Ah ha, kadang-kadang ada r ada dv dA, d dt ke dr dt ke. Ah ha, okey ini antara uh, formula formula yang biasa digunakan untuk rate of change. Ah ha, maksudnya kamu kena ubah dia punya formula terlebih dahulu. Boleh? boleh ya sebab formula yang diberi dalam peperiksaan hanya yang ada dalam kotak okey saya tunjuk kamu cara menjawab soalan yang nombor 13 okey tengok eh dia kata two variable x and y are related by the equation y equals to 3x plus 2 over x okey dia kata given that uh, x increases at constant rate 4 unit per second and uh, when x equals to 2 okey you nampak persamaan ini macam biasa you buat dy dx Ingat ya, bila X itu berada di bawah, pecahan you ubah terlebih dahulu. Y equals to 3X tambah 2X kuasa negatif 1. Sebab dia pecahan, bila kita naikkan dia akan berkuasa negatif. Okay? Jadi dekat sini you cari dy dx. Ah ha, macam saya kata tadi kan, step dia kita cari dy dx. So your yeah, dy dx equals to 3 tolak 2 x tolak negatif uh, x kuasa negatif 2 ataupun salin balik 3 tolak 2 x kuasa negatif saya bawa ke bawah jadi itu. Okay. Sekarang kita membentuk formula. Soalan dia y bermakna saya cari dy dt equals to dy dx darab dx dt. Okey. Soalan tanya apa? Soalan kata rate of change of y. Bermakna dia minta kita cari dy dt. Apa dy dx? 3 tolak 2 per x kuasa 2. Apa dx dt? Dia dah bagi tahu kat sini. Okay, dia kata increases at constant rate of 4 unit per second. 4 unit. Jadi kita darab dengan 4. When x equals to 2, maksudnya x kita ini tadi kita akan gantikan dengan 2. Macam tu. Jadi awak tekanlah kalkulator. Okey. 3 awak tolakkan dengan 1 per 2. Okey. Betul tak? Kan? Okey. Then awak darat dengan 4 lah. Maka dapatlah jawapan. Jawapannya ialah 10. Boleh ikut? Boleh, okay, boleh. Eh? okay mudah lagi kan Okay next kita tengok yang ini Ni saya dah cakap tadi kan Kalau awak tengok dia bagi kamu cube Find the rate of change of surface area Surface area Okay so kat sini cube How many surface area dekat cube Ada berapa cube Surface area nya Surface dia ada berapa untuk cube Berapa muka 6 Okay jadi dia nak surface area Area jadi tapi dia cinta kat sini dia bagi volume dia 125. So you tengok dia kata ah uh, kat sini okay expand is a uh, way that side chain at a rate of 2. Jadi side dia iaitu x sebab dia cube, cube jadi maksudnya semuanya sama kan. Uh, macam ni, cube semua sisinya sama. Okey. Jadi kalau awak tengok dia kat sini nak surface area maka kita cari formula surface area. Surface area untuk cube cube sini x sini x. Jadi kita akan dapat 6x kuasa 2 betul? Betul tak? Betul. Okey. Jadi 6x kuasa 2. Jadi kita akan cari dA dx. dA dx sama dengan 12x. Okey. Jadi kalau awak tengok kat sini. Kita akan dia kata uh, ni A bermakna formula kita adalah dA dt dadt adalah dadx darab dxdt ah ha, tu dia okey tapi dekat sini kalau kita tengok kan dia bagi kamu nilai 2 2 ni untuk mana 2 ni label apa x dia betul okey tak? dA DT sama dengan 12x. So, x dia 2. Okay? X dia 2. Okay. Tapi, kita tak tahu apakah dx dt. Oh, sorry, sorry, sorry. sorry. Silap, silap, silap. Sorry, ya. Bukan x ni yang 2. X ni kita nak cari. Okay. So, x ni tak ada lagi. X ni tak ada lagi. 2 ni adalah dua ini adalah you punya dx dt. Ha, dua ni. Jadi kita tak tahu nilai x. Nilai x ni kita masih tak tahu. Jadi kita gunakan info yang diberi pasal volume. Pasal volume, volume untuk surface uh, untuk cube, volume adalah berapa? X kuasa berapa volume? Volume cube apa formulanya? apa volume cube hello ingat tak eh ada lagi korang ada ke tak ni putus ke ada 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 okey eh volume cube okey cube ni kan cube cube ni macam ni kan ha, ni x sini x jadi kalau volume dia naik pun x ha jadi dia jadi x kuasa 3 kan Okey. So x kuasa 3 sama dengan 125. Bermakna x kita adalah 5. Ha, x dia tak bagi. Kamu kena cari. So jawapan dekat sini 12 darab 5 darab 2. 2. Dapatlah jawapan. Boleh? Okey tak? Okey. Okey. Eh? So itu untuk ray of chain. Kita tengok sikit. Ah uh, okey yang ini ini maximum minimum je eh. Ah ni. Ah ni tak boleh. Ini small chain. Small chain dengan ray of chain sebenarnya lebih kurang je. Okey ni dah masuk approximation. Uh... Sekejap ya. Okey. Mm -mm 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 -mm. Okey, yang ini awak boleh jawab. Okey, cuba buat yang ni. Okay, yang ini. soalannya bahasa Inggeris tu dia ada jadi saya tak tahu tu. mungkin saya tersilap. Okay, awak boleh tengoklah info dalam bahasa Inggeris ada. Cuma soalan bahasa Inggeris ni, ini error apa benda ni tadi. Mungkin saya tertekan apa. Okay, cuba buat yang ini. Tapi info tu... Dia tak ada masalah pun. Error reference tu, tu abaikan je. Ayatnya tak ada masalah. Kan kat sini the volume of water. Ha. Boleh cuba? Boleh cuba tak yang ini? So awak ingat eh. Dia nampak ini V-intermorphage. So bentukkan formula dia dulu. Boleh cuba? Boleh. Perlu saya terang atau nak cuba? Cuba dulu. Cuba eh. Okay good. Okay cuba. Cuba dan boleh share dekat saya ya. Dapat tak? Okey, boleh share kat saya siapa yang dah dah, dah, dah dapat jawapan? Oh, Rukaya tak boleh masuk lagi eh? Tak ada budak tak boleh masuk. Tak ada. Tak ada budak ni tak dapat masuk. Tak ada. Ya. Okay, Rukaya dah masuk belum? Rukaya ada? Okey, ikuan, uh, ikuan salah 8 tu. 8 tu kat mana? Cuba ikuan baca betul-betul. Ha, 8 tu you punya apa? DHDT or DVDT? Ha, yang lain tu dah betul dah ikuan. Bagus. Ha, masing-masing pun sama. Iza pun sama. Ha. Okey. Okey, tak apa. Masing-masing dah bergerak tapi jaw yang jawapan terakhir itu salah. Sebab kamu salah letak. Okey, awak tengok eh kat sini maksudnya kamu tak faham yang ini. You tengok dia katakan ni volume okey V semua dah betul. Saya tengok cara kamu buat dah betul. Dia kata ni nampak tak H, H adalah you punya ketinggian air kan. Dan bila air tu masuk kat dalam uh, apa? Air kita masukkan dalam satu bekas. So lapan ni adakah dia Uh, ukuran ketinggian Dari eh, lapan ni dia punya height atau dia punya volume sebab dia kuasa tiga tu nampak ah ha, 8 ni dia punya dhdt atau dvdt ah ha, respon sikit dvdt, yes. DVDT. ah ha, kan tapi korang semua letak dhdt yang hantar dekat saya semua letak dhdt ah ha, nampak okey alhamdulillah boleh masuk so, eh Nampak eh? Okay, jadi kat sini, yang lain semua dah betul dah. Alhamdulillah, betul dah kamu buat. Kamu dah bentukkan formula, saya tengok dah dapat dah DVDT. Ha, ni semua dah buat dah, H kuasa 2 tambah 7. Tapi masing-masing darab dekat sini 8. Sedangkan soalan kata, find rate of change of height. Ah, ha, Kan? Betul tak? Faham tak? Faham. Ha. Ah. Ya, yang kita nak yang ini. Ah, ha, jadi 8 tu duduknya di sini. Okey, di sini lapan. Ha, ah, betul kan yang tu? Ah, ha, jadi yang lain okeylah. Dah betul dah. Dah betul cuma silap awak dekat sini. Jadi silaplah lah jawapannya. <laughs> Kan eh? Tapi awak jangan risau. Kalau markah macam tu, masing-masing uh, yang dah hantar tu, okey. Ah, Azika, lagi jauh Azika. Kau dapat mana tu? Okay Azika Boleh eh silap tu Okay jadi Kalau ikut yang uh, Yang hantar dekat saya ni Jadi awak akan masih lagi ma Dapat uh, markah Di mana you dah buat DVDT dapat markah uh, Sorry DVDH kamu dah dapat markah Then you masukkan nilai uh, Kat situ kamu masukkan nilai Sekejap Ah, eh. ha, tiga tu. Cuma uh, tiga, tujuh, okey. Ah, ha, kamu dah gantikan H dengan tiga. Ah, ha, tu betul dah tu. Okey, jadi cuma dekat sini. Oh, saya silap ni eh. Ni betul. Azika awak punya AE. Eh, Bukan Zika, Iza. Iza, awak punya DVDH. Eh, D... Okay, kat situ DVDH. Bukan DVDX. Eh? Dh H, bukan X. Sebab soalan kita V in term of H. Boleh, Iza? Boleh, cikgu. Ha, eh? Dan you ingat, awak punya tu silap tu. Tiga bawa ke depan, tiga-tiga habis. Tiga tolak satu, dua. Awak buat H tambah tujuh. Okay? Okey cikgu. Ah okey Amira betul. Tania. Ah Amira betul. Amira dapat betul. Okey, okey. Yang lain okey tak apa. Ikwan okey? Faham Ikwan? Faham cikgu. Okey, Amir, ah, Amira, Arif. Arif tak respon lagi. Arif okey Arif. Um, tak faham sangat cikgu Okey tak faham sangat Okey saya ulang ya Tengok eh ya. Sebab soalan ni tiga markah tau Banyak Sebenarnya banyak Okey Cara nak jawab, tengok dulu macam ni. You tengok soalan, main soalan, dia bagi kamu V in term of H. You nampak je V in term of H, V equals to 1 over 3, H squared plus 7H. You nampak V in term of H, jadi saya tengok ada yang buat DV dx. Dia V in term of H, so you buat DV dh. Okay, kuasa bawa ke depan, 3, kat sini 1 per 3, menunjukkan H3 tolak 1, 2, 2 tambah 7. Jadi kamu dapat you punya DV DH adalah H kuasa 2 tambah 7. Okey, settle. Lepas tu kita nak membentuk formula. Cara nak membentuk formula, you tengok soalan. Dia V. So, kita cari DV DT. Kenapa T? Sebab dekat sini rate. Rate. Ah, rate of change. DVDT so DVDT formulanya adalah salin balik DVDH darab DHDT. Ah, ha. tinggal baca dan masukkan nilai-nilai. Kat sini dia kata H adalah you punya ketinggian H height of water in the container. Then kalau awak tengok dekat sini dia masukkan air tu kat dalam kontena tu. Bila kita masukkan air dalam kontena tu dan lapan ni kalau tengok dia kuasa tiga. Bermakna this one is your volume. Ha, jadi cuma kat sini dia tak cerita je this one is apa? Rate of volume. Ha, kalau dia bagi macam tu dah tak kebat lah soalan. Jadi dia cerita dia masukkan air pada satu tahap satu kadar isi padu. Dia tak sebut isi padu, tapi bila kita masukkan air cecair ke dalam suatu suatu tempat nak tumpatkan dia bermakna kita jadi kita dapat isi padu. So DVDT kamu sebenarnya 8. Tadi saya bagi contoh kita cari DVD dekat yang sebelah sini. So tu yang saya tahu saya nak awak bentukkan formula ni. Lepas awak bentukkan formula ni, awak tinggal masuk nilai je. You, je, you punya DVDH adalah H kuasa 2 tambah 7. Darab, inilah yang dia nak. Ha, tu dia. Baru kita masukkan, dia kata when it's height 3. So, 8, 3 kuasa 2, 9 tambah 7, 16. DHT, Jadi, you punya DHT adalah 1 per 2. Okey? Boleh ikut? Boleh. Okay. Okay. good. Kita tengok seterusnya. Okay, uh, saya rasa nanti saya nak tengok juga soalan yang hari itu. Sebab soalan hari itu rasanya banyak sikit dia punya uh, apa ni cerita pasal yang ini. Sekejap eh, saya tengok. Okey, Kita tengok lagi. Ah, dia dah masuk dah paper tu dah. Saya rasa dia tak yang ini saya tak banyak. Ah ni. Ini Ah ni tak. Ini pasal mak ini maksimum minimum ya, tapi dia soalan kebat. Nanti saya tunjuk juga. Ah ni dia. Okey, ini nanti dulu. Ini sebab nak buat bu pembuktian saja. Kejaya, ni kot. Hmm. Kejap eh, saya ambil kertas yang hari tu. Sebab yang ni tadi saya nak masukkan benda pada paper tu sebenarnya. Sekejap eh. Okay. dia kena slow sikit tarik. Okay. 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 Good. Soalan ni ni. Okay. Sana 20. Y equals to. Tengok soalan nombor 22. Okay. Soalan nombor 22 ni. Okay. Saya akan. Uh, kita akan tengok tu, uh, kat situ. 22 ni. It's given Y to. Okay. Dia bersambung eh soalan ni pergi sini kot. Ha -ha. Okay, saya, awak tengok ya eh, soalannya ni. Okay, ini sebab saya dah share yang hari tu eh. Soalan Y oh besarnya. Y sama dengan 3X kuasa 2 tolak 4X tambah 1. Ha, itu dia soalan dia. Mula-mula dia kata find the value of dy dx when x equals to 2. Tak ada masalah. Ah ha, Ini approximate change. Tadi kita dah buat rate of change Sekarang saya masuk approximation, uh, approximate Approximate iaitu small, macam ataupun small change sama je lah Cuma kita akan tukar bentuk soalan uh, Apa formula dia sedikit saja Okay Saya akan tunjuk ini dan nombor 23 Sebelum nombor 22 ni Awak buat dulu nombor 23 Lepas Sebab 23 ni uh, Macam yang saya dah tunjuk ni tadi Okay, sebab dia untuk uh, find the rate of change of, uh, okay. Buat nombor 23 sekejap. 23 senang je ni. 23 dan 24. Okay, buat dua-dua. Ini dua-dua rate of change. Buat ya, jangan tak buat. Arif, okey tak tadi Arif? Okey, cik. Okey, eh? okey. Sebab tu saya tak nak grup ni ramai-ramai. PKP yang dulu saya buat satu grup sampai 30 orang. Saya tak dapat panggil pelajar, tak dapat kenal pelajar. yang ini sebenarnya saya kata saya nak buat 10 orang minimum. tapi hari tu walaupun 8 orang tak takpelah saya teruskan. So saya limit macam dah 15 orang pun uh, lepas tu saya tak nak dah. Biar kita dalam kumpulan ni saya nak awak betul betul faham Okey Anisa, Anisa baru masuk balik eh. Okey nombor 23 24 eh. Okey, good. Okay. Amira. Amira tengok sebelum lepas 1.5 Amira buat sama dengan 4 darab DXDT kan? Cuba Mira tengok. Macam ni Mira buat dapat DXDT tu? Sayang tu. Sikit je silap tu. Oh, maaf. Uh, uh <laughs> <laughs> okay. Uh, okey dah tu betul? Hati-hati. Okay lagi. Boleh hantar? Siapa nak hantar? Eh hati-hati tau Okay Okay Teruskan Betul-betul Okay betul. good Ikhwan Hmm A goose. Wah cantik betul tulisan Ammar ni Nanti saya share kat korang Tulisan dia cantik sangat Teringin saya nak tengok Ammar ni macam mana Okay good Ammar betul hmm. Okay Hana uh, Apa tu Hana buat tu ya Tiga Ana sebelah yang line yang ke, lepas dy dt sama dengan dy dx kan? Okey dekat situ 3 tolak 4 per Ana salah kat situ tu. Faham tak? Dia kan 3 tolak 3 tu Ana selesaikan dulu. Ana nak buat uh, you punya dy dx Ana dapat 3 tolak 4 per x kuasa 2 dah betul dah. Jadi Ana gantikan x ni dengan 2. So kat situ Hana akan dapat berapa? I check balik yang kat situ. Yang daripada bawah tu line yang ketiga. Oh, okay cikgu. Eh, check balik situ dulu. Okey. Ai uh, nombor 23 semua okey. Cuma Hana tengok betulkan balik sikit. Okey, 20. Alhamdulillah. Ya eh. <coughs> Okey, sekejap saya tengah semak kawan punya eh. Okay. Ni ada yang buat Um, Amira, Amira check yang kat sini. Saya rasa macam tersilap sikit tu. Ya, eh, saya kira balik opnya. Baik. 2 betul. Satu kosong bagi. Ah, betulah, betulah. Okay, betul lah, betul lah. Saya tersalah. Okey, betul? Betul Mira? Hmm. Okey Iza. Okey, Iza, sekarang Iza faham tak apa yang dia nak? Dia nak kat sini kalau awak tengok find the rate of change of x. Izzah cari apa nombor 23 tu? Izzah punya tu dah betul, salah tempat tu. Kan sebab dekat sini 1.5 ni adalah Y, rate of change of Y sebenarnya. Kan? Ada yang terkeluar ke? Tak ada kan? Okey Izzah? Okey cikgu. Ah, ha, Izzah silap kat situ. Yang bawah. Oh, oh kuatnya motor tu. Yang tu betul lah Izzah. Nombor 24 betul. Oh cikgu yang salah nombor hmm. 23 je lah. Haa ah, 23. Oh alamak Ikuan. Ikuan ada silap sikit tadi Ikuan. Ikuan tengok nombor 23. Nombor 24. Nombor 24 Ikuan tu tu betul dah. Ah, Cuma Lima tu tak ada ikuan. Sorry, sorry. Saya tersilap tengok tadi. Saya ingat. Lima tu tak ada ikuan. Ikuan tengok DVDX ikuan. Oh, uh, betul lah. Silap, silap. Nampak tak? Eh? Nampak, ah, Okay. Okay, okay. Yang dua tiga je ikut. Dua per tiga. Eh, sekejap eh. Tak, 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 tak tersemak lagi eh. Oh, dua per tiga. Eh, mana dia? Oh, dua per tiga sebelah ni. Dua per tiga betul? Oh, dua per empat je. Dua per tiga okey. Okey, Okey Amma 23 dah okey dah tadi dah saya tengok dah. Hana okey tak Hana? Okey cikgu okey. Okey. Okey dah. Boleh. Jadi kan maksudnya dekat sini korang masih uh, confused nak letakkan uh, persamaan tu kat uh, nilai tu dekat mana. You tengok sini dia kata given that y increases at constant rate. Bermakna ini y punya. Jadi bermakna dy dt ha, macam tu. Dan dia nak apa? Dia nak find rate of change of x. Yang dia nak adalah dx dt. Ha, ini yang dia minta. Ini adalah 1.5. Boleh ya? Boleh saya teruskan? Boleh ya untuk rate of change? Saya nak masuk, kita pergi ke small change. So kita patah balik yang tadi. Okay. Ha nih. Small change ni dia lebih kurang je sebenarnya. Eh, ha, dia lebih kurang saja. Cuma tengok sini saya terangkan dulu. Okey, untuk small change dia menggunakan delta. Contoh kalau soalan saya kita kita macam tadi juga kita ambil tadi mana tadi formula yang saya buat tadi eh. Saya terang guna yang itu nanti awak akan nampak. Hmm. Ah ha, ini. Okay, saya masih menggunakan tiga contoh ini. Okay, you tengok saya gunakan warna biru untuk uh, small change. Jadi, kalau awak tengok untuk small change ni, dia bezanya you gunakan delta. Ha, delta, del. Ada cikgu sebut del, delta. Ha, sama je lah. Okay, so you tengok sekiranya soalan dia bagi kamu Y in term of X iaitu contoh pertama. Bila dia Y in term of X, maksudnya step dia sama. Warna purple semua follow. Cuma kalau rate of change dekat yang warna hijau, warna hijau ni rate of change punya formula. Cara membentuk formula untuk rate of change. Bila untuk small change, formula dia macam ni. You nampak je dy dx. So dy dx dia akan equals to delta y delta x. Apa dia delta y? Delta y ni sebenarnya adalah small change in y. Dia sebenarnya sama juga Perubahan kecil nilai uh, Nilai X, nilai Y Dan soalan kadang-kadang dia bagi Perubahan tu dalam huruf So kalau dia bagi area You nampak je A A in term of R So you ada D, A, D, R Jadi formula dia akan ada Delta A, delta R Lepas tu dia V in term of Tengok soalan Dalam kes ini kita ambil V in term of R So kita ada D, V, D, R jadi kita ada delta v, delta r, ha, macam tu saja. Ha, tiga uh, bentuk formula ni berdasarkan pada uh, soalan yang diberikan. Okey, so saya bincangkan soalan. Kita tengok satu soalan. Jaya, cek cek. Okey, ini dia. Nombor tujuh belas. Kalau tengok ni seperti biasa dia soalan dia biasa memang suruh cari yang ini dulu. So biasa soalan A tak ada masalah. You tengok soalan nombor uh, soalan B. Soalan B, kat, tadi saya dah kata dah. Kadang-kadang perubahan kecil itu diberi nilainya dalam huruf. So soalan ni dia bagi dalam huruf Jadi first step You tengok dia kata Okay find the value of dy dx So your dy dx Dy dx equals to 6x squared minus 8x ha. Dia kata when x equals to 1 So substitute saja x nya dengan 1 sorry 2 tolak 8 darab sah 1 So you dapat jawapan di sini adalah Negative 2 Selesai itu punya dy dx. Soalan B. Ha. Soalan B ni nampak approximate change. Ah ha. ini maksudnya menggunakan delta. Okay, approximate change ni iaitu perubahan kecil terampau nilai yang terampau kecil. Express in term of k. Soalan memang suka keluar dalam huruf-huruf macam ni. The approximate change in y, approximate change in y. Tadi saya dah kata, kalau soalan dia y in term of x, you cari dy dx. So kalau you cari dy dx bermakna di sini adalah delta y delta x. Okay, soalan kata express in term of k the approximate chain in y. Approximate chain in y adalah you punya delta y. Ha. Jadi awak kena tahu dia nak approximate to x ke atau y. Oleh kerana dia nak Y Saya pun susunlah formula saya Dia jadi DY DX Darab delta X Equals to your delta Y Tak nak susun ni pun tak apa Okey tak apa tak apa Kita tak payah susun dulu Nanti awak pening pula Kata kena susun-susun kan Okey saya tak nak susun Kita tak nak susun So saya padam semua dulu Okey kita sampai formula je Kita masuk nilai Okey Oh sorry Okey, jadi kat sini kalau awak tengok dy dx. Dy dx kita dah cari dah dekat atas tadi. Dy dx kita dah cari dekat atas. So, masukkan je lah. Iaitu 6x kuasa 2 tolak 8x. Sama dengan, saya dah kata tadi, soalan nak approximate chain in y, dia nak yang ini. Dia nak ini, so ini tak ada nilai. Bahagi delta x. Apa delta x? When x, kan? X-nya dia kata change from 1 to 1 plus k. Bermakna berapa perubahan x? Plus k. Plus k ataupun k sajalah. Ha. Apakah x yang asal? X asal adalah 1. Dan kita dah cari nilai dekat atas tadi. So, negatif 2 k equals to delta y. Itu saja. Itu sahaja. Ha, okay. Itu saja untuk approximate. Dia lebih mudah sebenarnya. Cuma nak kena uh, fahamkan bentuk soalan. Okey. Okey, kita tengok satu tengok soalan lagi. Uh, Kini okay, Dalam ni yang ni tadi tak banyak sebab saya nak fokus sebenarnya pada uh, cari equation semua tu. Ya eh, saya tengok saya cuba. Ah uh, ini ini tak apalah saya ambil soalan ni lah. Okay. Tengok soalan pada ada uh... Alamak, saya silap saya silap bagi bahan yang ini. Sekejap ya. Sorry, sorry, sorry. Hmm, tak banyak pula. Normal. Alamak. Mm -mm. Sorry, sorry lah. Saya... Saya rupanya ter terambil banyak untuk tangent normal. Okey, saya cuba yang ni boleh tak? Uh, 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 uh. Ha, ni. Ya, ni boleh. Soalan ni sebelum saya pergi ke yang tangent normal. Okey. Saya ha, ah, ni. Okey, try. Yes, nombor 21. Cuba. Tajuk ni kamu akan nampak lagi complete bila kamu dah masuk integration nanti. Ha dia baru akan nampak lagi. Okey, try buat nombor 21 ya. <coughs> Siapa dah tunjuk kat saya ni pun senang. Gaya okey? Ah, ha, belum ada yang hantar jawapan? Hantar, hantar. Yang penting sekarang awak faham betul-betul dia punya tu. Dan awak jangan silap dia nak delta ke, dia nak delta y ke, delta x. Dia tu nak DYDT ke dia nak DXDT? Ah ha, macam tu. Eh, Tadi sebab saya nampak kesilapan kamu, kamu tersilap letak. Dia nak DYDT, awak letakkan DXDT. Ha, macam tu. Azika hantar kat saya jawapan Azika. Dah belum? Okay, good. Okay. Sekarang sudah betul. Okay. Ah, uh. delta x berapa Zika? Delta x berapa Zika? 0.1. Okay. Apa? 0.1. 0.1. Kenapa awak kata 0.1? Di mana awak dapat 0.1? Sebab yang Kan awak tengok kat sini, dia kata kat sini x increases 5% from x sama dengan 2. Jadi maksudnya peningkatannya 5%. Kan? Faham tak? Ah. Oh. Ha. Sebab awak dapat 2.01. Di mana awak dapat 2.01 eh? 2.01 tolak 2, awak dapat 0.1. So, saya nak awak, uh, mana awak mana 1, awak 2, dapat ha? 2.1? 2, .1. 2 .1. Apa dia? Tak dengar. 2.1 dah kan? Uh, tak, kan sekarang ni kalau awak tengok, dia kata X tu dia meningkat 5% dari 2. Maksudnya peningkatannya 5% lah. Sebab Dia bukan ambil X yang nilai yang baru Faham tak? Peningkatan dia Sebab itu adalah perubahan dia Macam tadi kan Macam tadi Daripada 1 Jadi 1 tambah K So perubahan dia K Faham? Oh, so, 5% tu dia punya delta X lah. Yes. So, 5% tu dia punya delta X lah. Okay. Okay. Okay, hmm. okay Izzah. Betul? Betul. Okey ama betul tak pasti cikgu tapi betul lah <laughs> macam tak right tu nama ni lah. Eh, sekejap ya. Amira ajak. Sembilan, dua betul. Hmm. Amira, hati-hati. Mana dapat 24 ni Amira? Betul, tapi silapnya sebab 24 ke Amira. Amira check Amira. Macam mana Amira dapat 24 sayang sangat tak apa saya doakan kamu semua ni saya tengok bukan tak boleh buat kamu cuai jadi saya doakan tak akan berlaku kecuaian pada kamu dan sekiranya kamu cuai kita doa Allah tutup hijab aa, pemeriksa dari nampak kecuaian kamu sebab saya marking online sebenarnya online ni memanglah kamu memang kena banyak doa sebab online jadi kadang-kadang cikgu tu tanda ya Allah saya memang kadang-kadang kertas, kertas yang sebenar, cik cikgu tu terfikir, dia akan check balik tau, dia ambil balik, eh ya, apa aku tanda tadi. Bila online ni kadang-kadang kita lupa, saya sendiri lupa, alamak kat mana tadi muka surat budak ni. Ha, jadi kadang-kadang terlepas pandang, jadi awak doa, pemeriksa terlepas pandang kesilapan awak. Jangan terlepas pandang jawapan awak. Ha, eh? Okey Mira. Mira tengok betul tu. Uh, Mira punya 24 tu. Dari mana Mira dapat 24 tu?

Okey, Kuan betul. Okey, siapa lagi yang belum hantar? Ya, <laughs> Okey, yang lain? Okey, yang lain tak ada hantar jawapan kat saya ni. Ha, belum hantar lagi. So, jawapan dia kamu dapat sebenarnya adalah 1.4 boleh kan? Ataupun awak tukarkan dia 7 per 5 boleh. Semua sama. Okey, ah ha, siapa tadi eh? Amira, dah. Nampak dapat dapat kesan belum kesilapan? Dah, dah betulkan kan? <laughs> hey, baik, baik Amira. Okey, uh, ha, okay. Azika okey, Azika eh? Okay. Okay, okay. Kalau okay. So, awak tengok. Saya nak tunjuk bentuk kertas dua. Okay, itulah dia. Itu semua change dengan rate of change. So, saya akan tunjuk bentuk kertas dua. Okay, tapi sebenarnya dalam... Uh, dalam uh, kita uh, untuk KSSM ni uh, dia dia kata tak ada dah kertas satu kertas dua uh, soalan boleh keluar kat mana-mana aje Okay. okey tapi insyaallah saya rasa dia masih dalam bentuk yang lebih kurang sama okey jadi kita dah belajar itu normal, tangent semua dah ada. Saya nak awak cuba jawab soalan ini. Kalau awak tengok soalan ini, yang pertama dia pasal equation normal, tangent ada. Dan B ini pasal tangent juga dan pasal turning point. Jadi saya nak cuba jawab dua soalan ini. Boleh? Boleh? Saya nak tengok apa yang kamu dah faham dua kelas yang kita dah buat. Okey, lepas tu lepas yang ini nanti kita tengok satu soalan lagi lepas tu saya akan masuk solution triangle. Boleh ya? Okey, try sekarang. Siapa tak okey, PM dekat saya. Okey, cikgu terang yang mana nak bagi tahu saya. Ah, okey. Anissa, Ani, Anissa dan Anissa. Awak ada dengan saya sekarang? Ke tak boleh bersuara eh? Ah, dia type. Oh, mic rosak. Okey. Okey, tak apa. Ah, tak apa. Asal ada. Okey. kuatkan semangat dia ya. Allah pilih awak ha, untuk menghadapi semua ini Rukaya ada dengan saya lagi ke tidak? Ke lain tak okey dah? Okay. Uh, lepas ni insyaAllah saya akan guna Google Meet lah. Eh. Sebenarnya Zoom ni dia kena link, uh, line kuat. Baru awak okay. Uh, jadi kesian kalau kawan yang line tak berapa okay. Eh. So lepas ni cuma Zoom ni sebenarnya saya guna. Zoom ni kamu akan nampak skrin tu besar. Uh, kalau Google Meet tu dia ada muka kat tepi. Saya tak, tapi saya tak pasti. Mungkin uh, saya kena betulkan setting ke supaya tak keluar muka saya kat tepi. Okey, awak buat tahu saya ada dengan awak sekarang. Tak okey, PM saya terus aje okay, eh. Okey ingat kat sini dia cerita pasal turning point. Bila turning point lakukan dy dx equals to 0. Semalam saya dah bagi tahu dekat uh, semalam. Kemarin saya dah bagi tahu kat kamu dy dx ada dua tugas. One is find the, uh, gradient of tangent and one more is turning point. Gradient tangent yang kita masukkan ialah x, turning point yang buat equal to zero. Ya, yeah, ya yeah, betul. Bukan equation tu dy dx nya equals to 0. dy dx 0 sebenarnya untuk mencari nilai x. Tetapi dalam soalan nombor satu ni nilai x nya sebenarnya dah ada. Okey, saya menjawab soalan yang kawan tanya eh. Jadi secara tak langsung mungkin boleh memberi pemahaman pada yang lain. Kalau kamu salah K, eh uh, nilai K salah nanti yang lain pun akan salah. K itu sangat penting. Okey, ada yang bagi jawapan saya tak? Berapa K? Ama, 4 darat 1 berapa Ama? Betul dah Ama cantik. Tapi 4 darat 1 apa Ama? ya, Allah, hmm. tak maaf cikgu kena semua. Lepas tu jadi negatif waktu tu? Aduh. Okey, set. DYDX betul dah. Okey. Ha. Ikwan, Ikwan masih silap buat DYDX. Ikwan, oh okey okay, sekejap jap, jap eh. Oh, okey, sekejap Okay, Okey, sorry Ikwan. Saya uh, abaikan apa saya cakap uh, sebab saya tak baca sampai habis. Rupa, uh, saya tengok rupanya Ikwan masuk dalam persamaan. Okey, kejap. Okey. Okey. Sebenarnya yang ikuan buat yang pertama tu tak payah buat dulu. Ikuan buat dy dx tu dah betul. Okey, 4x tolak k sama dengan kosong dah betul. Ikuan ambil terus x. Saya dah cakap tadi kan dy dx equals to 0. Dalam kes soalan ini sebenarnya x yang dah ada. Sebenarnya biasanya kita buat dy dx untuk mencari nilai x. Untuk soalan ini x-nya dah ada. Ha, jadi Masing-masing dah betul buat dy dx ni. dy dx you dapat 4x tolak k sama dengan kosong. So x ni masukkan je satu. Ha, ah macam tu je. Ah ha, dah selesaikan dapat k. Okey kawan. Maksudnya ikuan tak payah buat yang apa tu persamaan uh, sorry masukkan nilai dalam persamaan asal tu tak payah dulu. Kalau ikuan masukkan persamaan ni, uh, nilai ini dalam persamaan asal, ikuan dah, dah, banyak uruf tadi tu. Jadi buat dulu dy dx equal to 0, substitute x nya 1. Dia dapat k, barulah masukkan uh, 1 dengan m dalam sini untuk kamu cari you punya nilai m. So k dia 4 kan cikgu? Yes betul, k dia 4. Okay. Ah, uh, betul. Ah, uh, ni baru betul ya okay, teruskan ya yeah, betul iza okey good mira Ah, Mira kejap. Empat, tiga. Oh betul-betul lah. Betul. Okay Mira good. Soalan B, 13. Okey, 3 per 2 ini bukan. 3 per 2 ni adalah nilai X. Maksudnya ini punya curve, dia punya X-nya tu 3 per 2. Ha, macam tu. Tapi soalan minta normal. Jadi apa yang kita buat mesti cari tangent dulu. Baru dapat normal. Sebab dia kata kat sini kan, find the equation of normal to the curve. Okay, y bla bla bla. At x equals to 3 over 2. So 3 over 3 is, uh, is your value of x. Bukan you punya gradient of tangent atau normal. Okay, buat masing-masing teruskan <coughs> you hmm. Ja yeah, ja yeah. Tá bom, Okay, belum ada lagi yang tak jawapan. Teruskan. Buat ya, jangan tak buat. Awak Mak ayah awak dah berusaha, dah bagi yang terbaik untuk kamu kan? Okay. So kamu ke pun kena buat betul-betul. Okay. C. Jaya ya, saya cek yang ini. Ama. Ama cek seri C tu, Ama? Si amar x amar tadi dapat satu, dah betul masukkan negatif satu, kemudian kan dia negatif satu per dua. Negatif satu, macam mana Ahmad dapat negatif tiga per ah, ah, cikgu, jawapan dia negatif satu per dua, cikgu Jawapannya? Negatif satu per Haa, ah, kat situ Ahmad tersilap si dia kan? Ah, saya tersalah, pun saya tersalah Kau buat tambah? Si ah, eh? buat, saya buat tolak Haa, ah, hati-hati Okey, yeah. teruskan? Terima kasih cikgu Okey, teruskan Buat cantik dah. tulisan komputer sungguh budak ni. X dia kejap Amah. Uh, sekejap uh, eh. Oh ni daripada atas. Sekejap saya semak balik daripada atas ya eh, Amah. Sekejap eh. Okay. Alamak. Sekejap. Okay. Okay. Amma, Amma tersilap dekat. Amma tengok, Amma ambil X tu dekat yang atas. Kan ni X ni 3 per 2, Amma. Betul tak, Amma? Ha, Amma dah delete dah. <laughs> Okey, Izzah Betul. Okay. Azika, you check balik you punya 2A. Macam mana dapat A negatif tu? Oh, tak salah memang. Okay. Okay. Uh -huh. Uh, Amma. Amma tengok. Saya tadi check sebab saya tengok soalan nama yang atas tu. Tapi sebenarnya Amma tengok soalan B ni. Eh soalan B ni. Kan dia kata X 3 per 2. Amma ambil X 1 tu. Faham tak? Ah, faham cik. Ah, ha, eh? X 1 tu dekat sini. X 1 oh. tu untuk yang soalan atas. Tapi equation kita oh. X ni 3 per 2. Okay? Okay. Oh, okey cik. Okey. Okey kuan betul. Ah yang salah. Okey betul ke antara yang antara yang betul lah Lah, kalau kita tak sempat buat solution triangle hari ni tak apa sebab saya nak kukuhkan betul-betul yang ini ni ha eh bagi awak betul-betul okey -betul yang, okay yang ni siap dah? Belum? Buat nombor dua terus tau. <coughs> banyaknya kes hari ini ribu. Okay. okay. Oh. Satu E Okay Ah, okay. uh, Amira Amira check Amira punya dy dx. Kenapa ada tiga lagi? Eh, awak ambil y. Eh, sekejap, sekejap. Sorry, sorry, sorry. X sama dengan. Hmm, Mira, Mira tak boleh buat macam tu. Mira mesti buat dy dx dulu. Baru masukkan x. Sebab kat sini the tangent to the curve. Okay, ni dy dx kan dulu. Masukkan x satu. Lepas tu dia kata kat sini gradient dia sama dengan ini kan. Faham tak? Oh, Okey dah nampak. Dah, dah nampak. Ha, nampak eh. Okey. DY DX 3X okay. kuasa 2. Okey. Tolak 2. Kenapa 3X kuasa 2 tolak 2? Uh. <laughs> okay, check balik betul-betul. Ah, ha, Ma, betul yang ini, Ma. Okay. Okay, betul. Okay, okay. Okay. Uh, ikuan, sampai yang ikuan buat tu dah betul. Ikuan buat samakan dengan tiga. Samakan tiga. Sebab yang ikuan buat dah betul dah tu. Tinggal buat sama dengan tiga. Sebab ikuan dah betul, masukkan X1. Tapi maksudnya kat sini ikuan tak faham yang dia masukkan dia adalah parallel to line y equals to 3. Means you punya kecerunan tangent selari sama dengan 3. Jadi jawapan ikuan tu dah betul. 2A terhadap 1 tu betul. Sama dengan 3 dapat nilai A. Okey, cikgu. Faham-faham. Okey. Ah. Bukan. Kan you dapat 3x kuasa 2 tambah 2ax tolak 4. Ni, ni mesti dy kan dx juga. dy dx ni awak buat semua sekali janji dia ada huruf x. Yang tak ada x dia awak abaikan. Macam salah. Okey. A 2A betul Azika. Okey 2B. X1 Dạ, em lái xe xem ạ. Macam mana Zika dapat negatif 2 eh? Zika, Zika tengok Y Azika tu. Salah tu. Bukan nak kata dua kan? Kan? Uh, soalan 2B Azika nak cari Y tu Azika dapat negatif 2 Salah yang situ Okay Oh 2 ah. <laughs> Hati-hati hmm. ha. Lepas tu saya rasa Barulah betul nanti yang lain Azika, soalan C tu negatif 4. Kan you dapat 3x kuasa 2? Uh, tambah 4. Okey, tu, tu, tu. Okey. Kuasa 0. Saya rasa salah tekan kereta kot ni. Sekejap. Azika. Dah ya betul dah kau tekan EQN tu salah. Kau punya C okay. betul, tapi X dia salah sebab tersalah tekan kalkulator. Saya dah check dah. Okey, okay, cikgu je. Okey. satu. Hai. Korang ni dah banyak sangat masalah. Amira, Amira. Uh, A2 kan Amira. Bila soalan B, kenapa A jadi 4? Amira tengok jawapan Mira pada soalan B. Mira buat Y sama dengan 1 kuasa 3 tambah 4, 1 kuasa 2. Sedangkan A jawapannya 2. Oh, Saya... uh, -uh. Tengok. Tengok. Nampak? Uh -uh. Okey. Okay. Ramik yang dia DX di punya. <laughs> Okey Ikwan good betul aquí. bukan kosong. Eh, uh, oh saya tak jawab lagi soalan awak tadi eh. A-nya 2 2 A, A-nya 2 Yang ni, ok, uh, Izzah. Kat sini kan, ni awak buat uh, dy dx. You dapat 3x kuasa 2. Tambah 2AX tolak 4 Dia kata dia selari dengan ini So dia buat sama dengan 3X1 Bermakna 3 darab 1 tambah 2AX1 Tolak 4 sama dengan 3 Okay Jadi kalau kita tengok dekat sini Kan sebenarnya ni 3 ni 3 So 2A kan sama dengan 4 A nya ialah 2 Jangan tengok. Engkau <laughs> hantar tapi tak bagi tengok eh. Ini eh, salah-salah cikgu jangan tengok. Okey Azika, dah dah dapat d dapat betul kan C tu? Awak salah tekan kalkulator betul? Oh dia positif negatif cukup. Jawapan apa? Cuma tekan kalkulator, EQN, tekan balik EQN, A3 B4 C-4. Berapa jawapan awak? Berapa dapat? 2 per 3 dengan 2 Ah, awak bagi jawapan saya berapa? Um, terbalik. Negatifkan yang positif. positif. <laughs> negatifkan tu untuk dia punya jalan kerja kan? Kalau jawapan kamu 2 per 3 dengan X negatif 2 yang kat sini yang kita akan jadikan dia negatif kan? Betul? Uh -huh. Okey, sementara saya ingat Tengok ya, sementara saya ingat Sebab ni dah ada uh, Apa benda yang perlu saya ingatkan kamu Dekat sini ramai pelajar akan hilang markah Tengok ya, saya buat ni Sebab ni ni soalan ni Kalau awak tengok soalan ni tadi Dia uh, Kita nak buat factorize Tapi uh, dia tak semua soalan lah Yang kena check yang uh, Maksudnya pemarkahan akan hilang Awak tengok eh, soalan ini. Saya tahu semua pelajar Termasuk saya juga Bila uh, kalkulator kuadratik uh, Memang kita tekan kalkulator lah Kan EQN Jadi bila tekan kalkulator You dapat 2 per 3 dengan X tolak 2 Ini dah biasa dalam maths So you letak dalam bracket Ini wajib tunjukkan You dapat 3X Sini tolak 2 Ini jadi X tambah 2 Sama dengan kosong Betul? Okey Saya nak ingatkan kamu macam ni ada soalan nanti, kamu jumpa negatif 3X kuasa 2, tolak 4X tambah 4 sama dengan kosong. Okey, ini untuk dalam tajuk uh, kodratik. Okey, so kamu tekan kalkulator, yang ini tekan kalkulator, jawapannya tetap ini, 2 per 3 dengan negatif 2. Jadi, pelajar ramai akan buat begini, 3X tolak 2, X tambah 2 sama dengan kosong. Tapi untuk pengetahuan kamu, sekiranya kamu jawab macam ni. Okey, kat sini you dapat salah. Okey, dia buat K kosong. Sini salah jalan kerja. Kenapa? Sebab kamu punya sebenarnya tak sah. Apa maksud tak sah? You tengok A dia negatif 3. Tapi bila you check, 3X darah X adalah 3X kos 2 sebab tu tolong ingat bila awak buat macam ni pastikan A eh, awak positifkan faham dan sebenarnya untuk tajuk uh, sistem persamaan dalam yang sistem, uh, apa equation chapter 3 tak siap saya okey kalau yang itu kamu kan kena tekan kalkulator cari y cari x semua kan saya memang tak nak pelajar saya guna kaedah ini Pelajar saya, saya wajibkan guna formula negatif B plus minus square root B squared minus 4AC over 2A. Formula ini selamat untuk apa-apa juga jawapan. Sebab quadratic uh, factorization method ni hanya boleh digunakan sekiranya you dapat jawapan fraction ataupun integer positif ke negatif tak kisah. Tapi sekiranya kamu dapat 0.37864 bla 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 bla, kamu tak boleh guna factorize. Jadi wajib gunakan yang saya letak biru. Walaupun saya yakin cikgu cikgu ramai ajar pelajar, oh kalau dapat nombor ni buat macam ni, kalau ini macam ni. Tapi pelajar saya saya terus wajibkan guna cara ini. Okey, maksudnya sini tengok eh saya sebab saya tengah ingat ni saya kena buatlah. Okey, soalan jawab Awak dapat sampai sini. Tolak 4X tambah 4 sama dengan kosong. Saya tahu semua pelajar memang tekan kalkulator untuk mendapatkan jawapan. Tapi jalan kerja, tolong tengok apa saya tunjuk. Awak list dulu A. A-nya negatif 3. B-nya apa? Negatif 4. C-nya apa? C-nya 4. Okay. Sampai sini, bila awak dah dapat yang ini, okay, awak akan gantikan nilai dalam formula. Formula dia negatif B. Tengok ya. Formula dia negatif B. Saya tahu kamu semua pelajar yang pandai. Negatif-negatif positif. Jadi tak payah buat. Biarkan saja negatif B. Negatif 4. Plus minus square root B. Negatif 4. Kuasa 2. Minus 4A. Negatif 3 C. 4. Over 2A. Oh sorry. A-nya negatif 3. Jangan tekan kalkulator dekat sini. Ini adalah hiasan semata-mata. Untuk kamu dapatkan markah K1. Sebab kamu substitute dalam formula. Jadi penggunaan formula ini selamat. A dia positif ke, A dia negatif ke sangat selamat. Ha, tapi bila nanti kamu tengok Kamu ada belajar pasal uh, yang range tu kan Jadi yang itu pun kita tengok di sini So pastikan A dia kepada Tukar dia kepada satu Eh, eh Pak, satu pula A nya tukar kepada positif Faham eh So saya harap yang ini awak ingat Sebab saya sendiri pernah uh, Saya panggil uh, orang luar Bagi uh, taklimat pada sekolah saya Masa tu dia suruh pelajar saya ubah dia kata mesti guna ha, macam tu lah. Dia kata kan dia suruh kamu pelajar saya guna ni. Tapi habis je seminar masa tu saya kata tolong jangan guna ini. Dia bukan salah. Bukan salah. Tetapi tidak semua boleh guna kaedah itu. Jadi buat apa awak kata kejap guna ni, kejap guna ni. So it's better you terus je guna formula yang saya warnakan biru. Boleh eh? Okey kita teruskan uh, soalan ini saya ada lagi tak? Boleh. Okey nak saya tunjuk atau semua dah okey? Tapi saya tengok masing-masing hantar dah okey dah ni tadi. Uh, ada lagi tak? Okey. Yes, semua dah hantar okey. Yang yang hantar saya dah semak dah okey. Okey. So habis yang ini. So kita tengok sekarang kalau awak tengok a uh, ni. Nombor tiga. Semalam kita pun, uh, sebelum ni pun saya kita ada buat. Jadi saya nak awak tengok ni. Ini, ini tak ada masalah. Ini tak ada masalah. Saya nak tengok yang ini. Adakah awak masih ingat? Okey, buat nombor tiga. Nombor tiga maksimum minimum. <coughs> Saya harap yang ini lagi laju. Вот mm он. -hmm. Thank <laughs> you. Okey, tak ada lagi yang hantar. Okey. Okey, kawan. Hmm. Okay, Okey, betul. Uh. Cak ya, saya cari. Ikan ni kan buat soalan. Ah, cak cak ya. Mana jawapan A kuat ni? Eh? Soalan A dia tanya dia punya gradient dekat A. Mana kuat jawapan kamu? Yang mana ni? Ikuan dah buat dekat C ya eh, ni. Eh tak buat eh Ikuan. Dy dx. Okey betul. Ah uh, dah buat C teruskan ni. Oh okey ya ha, tak apa-apa. Kalau maksudnya yang atas okey ah ha, betul yang C tu betul dah. Okey क्या मेरा बदल ओके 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 अजिका बदल Okay, Q titik minimum, Q titik minimum. Eh, x tiga. Ikuan, ikuan check balik. Ikuan ambil. Oh, okay, okay, okay. Sila, sila, sila. sila. Sorry, sorry. Uh, dia nak Q, ah. Eh. Q kita, kita dapat tadi. Alamat saya yang tersilap. Hmm. Eh, betul lah. Minimum, minimum. Sebab Q kita satu, satu negatif tiga. Okay. So, dekat sini. Soalan tanya titik Q, eh, ikuan. Jadi, ikuan bagi dua-dua jawapan. Jadi Ikuan kena bagi tahu satu je sebab saya baca dua-dua. Jadi sepatutnya Ikuan bagi tahu sebab dia tanya Q, so jawab dekat Q saja. Eh? Tapi dalam peperiksaan SPM, Ikuan buat ni memang akan dapat full mark sebab uh, Ikuan tak bagi kan dia sebaris je tau. Okey, apa yang saya maksudkan, Ikuan dia buat dia bagi dua-dua. Satu dia cerita pasal maksimum, satu minimum. Dalam satu baris. So, pemeriksa akan ambil jawapan yang betul. Okay? Ha, tapi kalau boleh, buat yang terbaik lah. uh, mana tadi siapa tanya tadi? Okay, sekejap ya. Ah, uh, Izah. Okay, Iza. Eh? Sebab Q tu titik kita satu negatif tiga. So, jawapan Q kita tu, dia adalah titik minimum. 来吧大会儿。<noise> Okey, ada lagi tak orang nak hantar? Ama, Ama okey tak Ama? Eh Ama pula Arif. Ama abang dia. Arif? Kak Arif dah terkeluar. Ha, Arif dah terkeluar eh. Okey, boleh tak? Korang semua okey dah? Okey, so yang bawah ni semua sama, masih pasal maksimum minimum, okey. Jadi uh, saya nak cuba buat soalan nombor lima, kemudian share dekat saya bila-bila lah sebelum next class. Boleh eh? Okey tak? Okay. Boleh? Boleh. Okey, so saya stop dekat sini. Jadi uh, kita sambung next class. So, habis dah tajuk pembezaan ini. So, next class kita akan uh, sambung. Okay. Kita akan tengok soalan uh, tajuk integration, pengamiran. Okay, saya punya mic ni. Okay, kita akan tengok tajuk pengamiran ataupun integration untuk next class. Okay, jadi uh, tapi insyaAllah... Kalau awak okey yang ini, yang itu nanti sebenarnya lebih mudah dan awak akan nampak uh, apa dia punya inverse antara dy dx dengan uh, integrate. Okey? So saya nak awak cuba buat soalan nombor lima ni dan boleh share kat saya bila-bila untuk saya tengok jawapan kamu. Boleh eh? Okey? So saya stop dekat sini. Jumpa uh, next class. Okey? Okey bye. Assalamualaikum. Salam. Terima Kasi kasih cikgu. Sama. Terima Kasi kasih cikgu. Sama. Terima kasih, cikgu. Sama.